Hai korang. Okey, hari ni saya nak unboxing petai. Saya beli daripada Shopee. Okay, so, open dulu. Kita tengok apa di dalam. Korang rasa berbaloi tak? 20 keping RM28.30. Sebab kalau beli dekat luar, dekat kedai ke, lalu anggaran dalam 5 keping rasanya adalah RM10. Yang ini anggaran dalam saya beli 20 keping. Kita juga RM1.8 ok, bagi lebih satu keping lah free gift. Macam mana korang? Agak-agak berbaloi tak? Saja je test beli petai dekat Shopee. Sebab nak beli kat luar ni, mungkin lagi nak pergi pasar, beli kat Shopee kan, senang. Korang rasa macam mana? Baloi tak? Tengok mata macam boleh tahan, besar juga. Cantik. Rasa cantik. Rasa baloi tak? 20 papan, 20 keping, RM28.30 masuk perhantaran. Okay, itu je perkongsian saya hari ni. Okay, bolehlah lepas ni masak sambal udang petai ke, tengok nanti macam mana. Okay, itu je, terima kasih.